Pernah tak anda terfikir maklumat yang AI canggih tu bagi betul ke fakta ataupun ia yes, sekadar rekaan yang bunyi macam betul je? Ah, inilah soalan paling besar yang akan kita cuba rungkai. Yalah, kita semua kan makin bergantung pada AI untuk dapat jawapan cepat. Tapi pernah tak kita berhenti sekejap dan fikir, macam mana kalau jawapan yang dia bagi tu salah sama sekali? Situasi macam ni, ia bukan lagi fantasi tau. Ini adalah masalah yang betul-betul berlaku yang kita panggil halusinasi AI. Satu cabaran besar yang boleh bagi kesan kat semua orang dari pelajar sampailah ke pembuat dasar negara. Jadi, jom kita bedah siasat sikit. AI ni sebenarnya pakar yang bijak ke atau penipu yang licik? Dan lagi penting, macam mana kita nak tahu beza antara dua ni? Okey, apa benda sebenarnya halusinasi AI ni? Senang cerita macam inilah. Bila model AI itu, daripada dia jujur cakap, saya tak tahu, dia pilih untuk goreng atau reka-reka jawapan. Dia cipta fakta sendiri untuk isi lompang pengetahuan dia. Dan yang paling menakutkan, dia buat semua tu dengan penuh keyakinan. Dan penipuan ni pula, dia datang dalam macam-macam bentuk. Kadang-kadang, AI ni reka fakta entah dari mana ada masa dia cipta justifikasi yang nampak macam logik tapi sebenarnya karut. Tapi yang paling bahaya macam yang anda boleh nampak kat sini bila dia petik sumber yang tak wujud langsung. Ini buatkan pembohongan dia nampak sangat-sangat sahih. Jadi persoalannya sekarang, kenapa AI ni buat perangai macam ni? Adakah dia ada niat jahat? Hmm, jawapannya tidak. Sebenarnya ia lebih kepada cara AI ni berfikir. Proses pemikiran AI ni boleh kita ringkaskan dalam tiga langkah je. Pertama, dia telan data yang teramat sangat besar dari internet. Tapi dan ini kuncinya, dia tak belajar fakta. Sebaliknya, dia cuma belajar corak statistik dalam bahasa. Jadi, kerja utama dia bukanlah untuk cari kebenaran, tapi cuma nak ramal perkataan seterusnya yang paling logik dari segi statistik. Itu sahaja. Perbezaan inilah punca segala galanya. Kalau kita tengok, pengetahuan kita sebagai manusia, ia berakar pada realiti, pada pengalaman dan kita faham apa itu betul dan apa itu salah. Tapi pengetahuan LLM atau model bahasa besar ni pula lain. Dia tak ada langsung konsep tentang kebenaran. Bagi dia, jawapan yang bagus tu cuma jawapan yang paling kena dengan corak statistik walaupun benda tu tak betul langsung. Okey, sekarang jom kita bawa balik perbincangan ni ke konteks negara kita. Kenapa isu ni penting sangat untuk kita semua di Malaysia? Jangan kita ingat ini masalah kat luar negara je. AI generatif sebenarnya dah pun digunakan secara meluas dalam sektor-sektor paling penting di Malaysia. Kita tengah cakap pasal sektor kerajaan macam KKM dan GPJ, media nasional, universiti dan juga industri perbankan. Bila AI dah mula digunakan untuk benda-benda serius macam laporan kesihatan atau berita negara, kesilapan fakta tu dah bukan lagi hal remeh. Petikan ni memang merumuskan risikonya dengan sangat jelas. Bayangkan kalau agensi berita nasional kita tak sengaja terbitkan berita yang dijana AI tapi penuh dengan fakta palsu. Kesannya bukan setakat reputasi je yang tercalah tapi ia boleh sebarkan maklumat salah kepada satu negara. Pertaruhannya sangat-sangat tinggi. Baiklah, kita dah faham masalah dan risikonya. Ada jalan penyelesaian tak? Jawapannya, ada. Para penyelidik sekarang ni tengah bekerja keras untuk menjinakkan masalah halusinasi ni dan teknik yang paling berkesan setakat ni dikenali sebagai RAG nama panjangnya retrieval augmented generation bunyi macam teknikal sikit kan tapi sebenarnya konsep dia sangat bijak dan senang je nak faham You bayangkan RAG ni macam peperiksaan buka buku untuk AI. Bila anda tanya soalan, AI tak dibenarkan goreng jawapan dari ingatan dia yang luas tu. Sebaliknya, dia wajib cari maklumat dari sumber yang kita dah sahkan, contohnya dokumen rasmi kerajaan, dan kemudian dia kena jana jawapan hanya berdasarkan apa yang dia jumpa kat situ. Dan hasilnya, fuh, memang menakjubkan. Kajian dah tunjukkan yang teknik mudah ni boleh kurangkan kadar halusinasi sampai 80%. Ini satu lonjakan yang sangat besar ke arah membina AI yang betul-betul boleh kita harapkan. Jadi, poin utamanya kat sini ialah, Ragni seolah-olah memaksa AI untuk berpijak di bumi yang nyata. Ia ikat kreativiti AI tu pada sumber fakta yang sahih, mengubahnya dari seorang pencerita kepada seorang penyelidik yang berdisiplin. Akhir sekali, mari kita tengok gambaran yang lebih besar. Perjuangan melawan halusinasi AI ini bukan cuma pasal isu teknikal. Ia sebenarnya tentang membina satu masa depan di mana kita boleh letak kepercayaan kita pada teknologi. Garis masa ini bagi kita sikit gambaran tentang masa depan. Sekarang, pada tahun 2024, kita banyak bergantung pada RAG dan juga fine tuning, iaitu melatih semula AI pada data yang lebih spesifik. Menjelang 2025, kita mungkin akan nampak model yang bukan setakat proses teks tapi boleh melihat dan bertindak dalam dunia fizikal. Dan matlamat jangka panjang adalah untuk cipta AI yang boleh buat pengesahan kendiri, cukup bijak untuk semak fakta sendiri sebelum bagi jawapan. Jadi kita akhiri kupasan ini dengan satu persoalan. AI ni alat ciptaan kita. Macam mana kita nak pastikan ia berkhidmat untuk kebenaran, tanggungjawab ni terletak pada kita semua, pembangun, pengguna dan juga penggubal dasar untuk membentuk dan membimbingnya. Tujuannya supaya AI ni jadi rakan kongsi kita dalam mencari kebenaran, bukan jadi sumber kekeliruan yang baru. Masa depan amanah digital kita semuanya bergantung pada ini.